Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, kepada yang baru jumpa channel ni, hai, kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe. Okay, hari ni kita nak buat video haul lagi daripada Ikea. Okay, hari tu kita dah buat, masa tu sebelum ni kita ada beli barang lagi untuk keperluan rumah ni. And then ni ialah kali kedua kita beli shopping daripada Ikea. Asalnya kita nak beli satu je. Kita nak beli satu je rak dekat Ikea tu sebenarnya, iaitu rak Alex drawer yang ni. Tapi biasalah perempuan kan, kita kalau dah pergi barang rumah ni, tengok barang rumah, nak tu, nak ni, nak tu, nak ni. Okay, kita ada beli kat sini 1, 2, 3, 4, 5, 6 barang. So hari ni kita akan tunjuk dekat korang barang apa yang kita beli dekat Ikea. Without further ado, let's start with the haul. Okay, barang first yang kita nak tunjuk ialah this one, besar gila. Ni ialah Alex drawer. Alex drawer ni ada 3 laci, 4, ada 5 laci. Kita akan pasang, tak boleh nak angkat sebab dia berat sangat. Kita ambil ni warna putih and saiz dia ialah 36 darab 70 cm. Kita beli ni memang untuk letak semua kita punya barang craft dekat bilik atas. So sebab storage dah kurang, barang craft banyak, so kita prefer untuk ambil benda ni lah. Okay, kita akan tunjuk korang macam mana kita pasang and macam mana kita susun dekat bilik kita punya kerja, ya. Okay, next item yang kita beli ialah this one. Ni ialah table linen. Macam mana baca tak tahulah. Ni meja dia ukuran 100 darab 60 cm. Yang ni kita beli meja dia je, kita tak beli kaki dia sebab kaki yang sedia ada dekat rumah ni, kita ada kaki. And then kita nak gabung dengan Alex drawer ni tau. Kita akan tunjuk macam mana kita buat. And then ni ialah warna putih juga. Dia ada 2 warna, warna hitam satu dengan warna putih. Kita ambil warna putih sebab yang sedia ada dekat rumah ni warna putih, and Alex drawer ni pun warna putih, so dia macam matching lah. Kita ambil lah. Kita boleh nak tunjuk kat sini. Dia besar juga meja ni, tapi tak adalah seberat Alex drawer tu kita nak angkat kan. Kita boleh tunjuk kat sini. Korang boleh nampak tak ni? Semua ni kita dah sepahkan. And dia punya skru sebanyak ini guys. Korang boleh nampak tak berapa lama kita akan siapkan ni. And ni ada menu ada. Takut. Okay, ni dia rak yang kita dah siap pasang. Baru dia punya ni, laci-laci dia belum lagi. Ya, kita rehat dulu. Pizza homemade. Homemade kita masak. Nak tunjuk dia tapi seksi, tak apalah. Okay, ni kita pasang. Tinggal last satu. Raknya kita akan letak kat sini, and kita akan letak 2 meja kat sini sebab lagi besar lah kita punya working space kan. So dekat sini kita kena buka kaki dia yang sedia ada ni 2 dulu, and then biarkan yang ni 2. So kena, kita dah ada semua barang nak buat. Dua kaki tu, and kita nak pasang kaki yang lama ni dekat meja baru tu. Yang ni biar je macam ni.
Yep. So ya macam ni jadi dia. Kita letak kaki dia sebelah, rak ni sebelah, dan sebelah lagi kita akan letak meja ni lah. Meja yang kita dah cabut kaki dia yang lama. And meja sebelah sini kita akan tukar jadi meja makeup, walaupun dia tak sesuai kan, tapi tak apalah. Next item yang kita beli daripada Ikea ialah this one. Ni ialah wooden crate. Nama dia ialah Kena Gelik. Kena Gelik, tak tahulah macam mana baca kan. So ni ialah saiz dia ialah 23 darab 31 darab 15cm. Ada yang lagi besar, tapi kita ambil yang kecil je. Kita nak guna ni untuk organize kita punya kitchen sebenarnya. So nanti kita dah buat dah siap deco, akan buat makeover lah untuk kitchen kan. So kita beli satu je. Kita plan sebenarnya nak dua, tapi tak apalah, nanti next time kita beli lagi. Okay. This one ni, ni tempat pemegang dia. Kecil je kotak dia. Kita plan nak jadikan dia sebagai spice punya rak lah. Okay. This one kita beli satu, nanti kita pasang. Next item yang kita beli ialah this one. Jajang. Ni ialah tray yang boleh berpusing tu tau. Macam tu. Letak atas meja berpusing. Tapi sebenarnya kita tak nak guna untuk benda tu pun sebenarnya. Harga dia dalam RM30, RM29.90 tak silap kita. Kita akan tunjuk semua harga sebab kita lupa harga dia kat mana. And then dia kayu tau. Kayu dia kuat gila and besar. Nampak tak? Kita plan dia untuk DIY sebenarnya, bukan untuk apa Lady Susan macam ni pun dekat atas meja. Kita ada iron basket ni, kita beli dekat Kaison. Harga dia dalam 25 something. So kita beli apa benda ni, Ikea ni. Kegunaan dia untuk letak dekat atas ni lah. Elok-elok je saiz dia. Nampak tak? Sesuai. So sekarang dia dah jadi meja. Next item yang kita beli daripada Ikea ialah this one, pinggan. Dia pinggan plastik. Dalam dia ada 6 pieces. Guys, warna dia pastel. Sebab tu kita macam berkenan gila. And rumah ni tak ada pinggan plastik tau. Ada pinggan plastik tapi warna hitam. This one dia macam dalam tu sesuai kalau budak-budak nak makan ke apa kan. Ada warna hijau, warna kuning, warna putih, warna pink. Pink cantik gila. Pink, warna kelabu dengan warna biru. Harga dia RM5.90. Ada 6 pieces. Murah gila kan. So yang kita beli lah satu. And then untuk matchkan dengan pinggan tu kita beli this one. Ni ialah gelas dia. Warna dia sama macam pinggan tu. Harga dia pun sama. Ada 6 pieces. Hijau, kuning. So ada satu set lah. Ada satu lagi tu yang warna macam ni, lebih kurang mangkuk. Tapi kita tak beli mangkuk tu. Kita rasa macam tak apalah, kita beli ni je dulu. This one. Itu saja kita punya haul kali ni daripada Ikea. Kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye bye.